Datuk Ahmad bin Ibrahim. Terima kasih Datuk yang dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Segulai sejalai dan salam Ramadan. Bunga anjung gugur berseri. Jatuh di taman beriring embun. Belanjawan digubal demi negeri. Agar adil hingga ke puncak gunung. Datuk Yang Pertua, ini bukan tambahan yang kecil. Ia merupakan pelaburan berskala besar untuk memastikan kelangsungan pelaksanaan, pelaksanaan dasar kesinambungan pentadbiran dan perulihan ekonomi negara yang sedang berdepan dengan cabaran pelbagai dimensi. Datuk Yang Pertua, kita tidak boleh membincangkan RUU ini dalam ruang kedap tanpa memahami realiti ekonomi seglobal dan ketidaktentuan yang sedang membelenggu dunia. Ekonomi global masih berada dalam fasa pemulihan pasca pandemik Covid-19. Namun pemulihan ini bersifat tidak sekata. Rantaian bekalan global masih terganggu. Kos pengeluaran meningkat dan negara membangun terus berdepan tekanan pasaran luar. Di samping itu, kita juga menyaksikan konflik geopolitik berpanjangan, khususnya peperangan di Ukraine yang terus mengganggu kestabilan, bekalan tenaga dan makanan dunia. Apatah lagi kesan langsung kepada Malaysia, tekanan inflasi, peningkatan kos import dan ketidakstabilan pasaran komoditi. Datuk yang dipertua, namun lebih membimbangkan adalah krisis kemanusiaan yang sedang berlaku di Gaza kekejaman yang tidak berke, berperi, kemanusiaan terhadap rakyat Palestin bukan hanya menyayat hati umat Islam dan pencinta keadilan sejati sejagat tetapi turut mengheret rantau timur tengah ke dalam ketidaktentuan politik dan ekonomi. Malaysia sebagai negara Islam dan anggota OIC mesti terus lantang memperjuangkan keadilan untuk rakyat Palestin. Dalam masa yang sama, kita juga perlu bersedia menghadapi kesan sampingan ekonomi kerana Timur Tengah merupakan antara sumber tenaga dan rakan dagang strategik negara kita. Datuk Ibn Pertua, kesan daripada dasar monetari agresif di negara maju khususnya Amerika Syarikat turut dirasai kita. Kadar faedah tinggi yang ditetapkan oleh US Federal Reserve telah mendorong aliran keluar modal dan pasaran negara membangun termasuk kita. Nilai ringgit terus berdepan tekanan yang bukan kecil. Ini menuntut tindakan fiskal bersifat ajal dan berstrategi. Maka RUU ini bukan saja untuk menampung kekurangan perbelanjaan terdahulu tetapi sebagai suntikan fiskal yang penting untuk menstabilkan dan mengimbangi semula kedudukan ekonomi negara dalam jangka masa pendek dan sederhana. Datuk yang Di-Pertua, lanskap politik dunia juga dalam juga berada dalam keadaan tidak menentu. Amerika Syarikat kini sebagai kuasa besar ekonomi dunia semakin sukar diramal. Dasar luar negara tersebut kelihatan bercanggah Terutama dalam isu tarif perdagangan dan perjanjian pelaburan, salah satu implikasi besar kepada Malaysia adalah dalam sektor semikonduktor. Apabila negara kita diletakkan dalam kategori Tier 2 oleh mereka syarikat ini bukan hanya satu penarafan teknikal yang mempunyai implikasi besar terhadap kedudukan Malaysia dalam ranta rantaian bakalan global pelaburan teknologi tinggi dan keupayaan inovasi negara. Kerajaan perlu bertindak pantas dan tegas untuk memastikan industri semikonduktor tempatan tidak terpinggir. Lebih lagi, lebih penting lagi pembangunan teknologi tinggi ini mestilah dilaksanakan secara inklusif. Wilayah Malaysia Timur seperti Sarawak dan Sabah harus diberi tempat dalam pelan transformasi digital nasional agar tidak terus dilihat sebagai periferi wilayah yang kurang maju. Datuk Yang Dipertua, peruntukan tambahan ini mencerminkan keperluan mendesak dalam beberapa sektor utama, kesihatan, pendidikan, keselamatan dan infrastruktur. Namun, kita tidak boleh hanya memandang kepada angka. Kita perlu melihat akuntabiliti, ketelusan dan keberkesanan pembelajaran ini. Setiap tahun kita membaca laporan Ketua Audit Negara yang mendedahkan kelemahan pengurusan kewangan, kelewatan projek dan ketirisan yang berulang. Kita tidak boleh lagi menormalisasikan kecuaian ini. Saya mengesah kerjaan untuk menyediakan satu laporan penggunaan terperinci bagi peruntukan tambahan ini termasuk mekanisme permantauan bebas yang membolehkan parlimen dan rakyat menilai keberkesanan setiap perbelanjaan. Dato' Yang Pertua, kita melihat sejumlah besar peruntukan ini termasuk 12.62 bilion disalurkan kepada perkhidmatan am perbandaran an menunjukkan tumpuan kerajaan kepada pemantapan kedudukan fiskal dan pembayaran komitmen utama negara. Saya menyokong langkah ini tetapi menekankan sekali lagi bahawa pengurusan kewangan awam mesti dilakukan secara berhemah dan telus. Begitu juga dengan peruntukan 1.08 bilion kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan kos sara hidup yang amat penting untuk menstabilkan harga barang keperluan asas. Ini adalah langkah tepat dalam menangani keresahan rakyat akibat kenaikan kos sara hidup yang semakin menghimpit saya juga ingin menyambut baik peruntukan tambahan kepada Kementerian Pendidikan dan Kementerian Pendidikan Tinggi kerana pelaburan dalam pendidikan adalah pelaburan jangka panjang negara kita tidak boleh biarkan tekanan fiskal mengorbankan masa depan anak-anak kita Datuk Yang Dipertua saya juga ingin menegaskan bahawa RUU ini harus menjadi alat strategik bukan hanya bersifat penampung kebocoran. Setiap suntikan fiskal mestilah berimpak tinggi menyumbang kepada produktiviti dan memperkukuhkan daya tahan ekonomi negara. Dalam masa yang sama, saya mengesah kerajaan untuk mengutamakan projek pembangunan yang menjana pekerjaan berkualiti bukan sekadar projek fizikal tanpa kesinambungan ekonomi. Kedua, memberi untumpuan kepada wilayah yang terpinggir seperti Malaysia Borneo agar jurang pembangunan dapat dirapatkan dengan lebih tuntas. Tiga, mengukuhkan keupayaan pemantauan kementerian dan agensi pelaksanaan supaya peruntukan tidak disia-siakan oleh kelemahan takbir urus. Datuk Yang Pertua, kita sedang berada dalam satu era yang memerlukan keberanian membuat keputusan. Rakyat menilai kita bukan sekadar melalui janji tetapi melalui kesungguhan dan keikhlasan dalam melaksanakan amanah. Saya menyokong penuh RUU ini. Terima kasih. Terima kasih Datuk Ahmad. Sekarang saya jemput puan Annabel.